Kalau anda tanya saya casing apa yang menarik untuk penghujung tahun 2017, ni dia Segotech Lux 2. Casing ni datang dengan 3 RGB fan percuma yang kalau kita kira-kira harganya lebih daripada RM80. Jadi casing ni sangat sesuai untuk peminat RGB. Tapi anda kena tahu satu benda, anda ada 3 RGB fan ke, 5 RGB fan ke, 10 RGB fan ke, kalau anda noob, anda tetap noob. RGB fan tak mempengaruhi performance anda dalam game. Faham tak benda tu? Okey, sekarang kita akan review casing Segotech Lux 2 ni. Let's go! Saiz casing ni panjangnya 400mm, lebar 205mm dan tinggi 483mm. Bahagian hadapan casing ini support 3 fan yang bersaiz 120mm, bahagian atas 2 fan yang bersaiz 120mm dan 1 fan di bahagian belakang 120mm. Casing ini ada 7 lubang PCI expansion untuk sesiapa yang suka guna PCI ataupun PCIe slot yang banyak. Casing ini hadir dengan 2 transparent akrilik, satu di bahagian sisi kiri dan satu lagi di bahagian hadapan. Walaupun material casing ni hanyalah besi biasa, tapi Segotech buat satu finishing yang sangat bagus untuk bahagian atas. Jadi kita nampak casing ni macam casing yang mahal. I/O front panel casing ni ada di bahagian atas. Menariknya power button berada di tempat berasingan dengan input output yang lain. I/O front panel casing ini ada USB 3.0 1 port, USB 2.0 2 port, audio jack dan juga reset button. Power button berada di hadapan casing. Di bahagian atas casing ini ada dibekalkan magnet filter yang bersaiz 240mm dan disebabkan ruang di antara bahagian atas ini dengan motherboard tray agak jauh, kita boleh mount radiator bersaiz 240mm tanpa sebarang masalah. Untuk buka bahagian hadapan, kita kena buka 6 biji skru dahulu, which is bagi saya sangat leceh. Mula-mula saya ingatkan button yang ada di bahagian kiri dan kanan ini button eject untuk buka front panel, tapi sayangnya ianya hanya sekadar hiasan ataupun dummy. Disebabkan bahagian hadapan ditutup rapi dengan transparent akrilik, jadi casing ini tidak boleh dipasang DVD ROM. Bahagian dalaman casing ini agak luas dan lubang untuk kabel juga sangat banyak, jadi saya rasa tak susah untuk kita buat kabel management. Casing ini sesuai untuk motherboard bersaiz ATX, M-ATX dan sudah tentu ITX. Lux 2 hadir dengan PSU cover yang terbuka di bahagian belakang untuk kita show off kita punya power supply. Yalah, kalau pakai PSU mahal-mahal, takkan kita nak sorok kan? Kenalah riak sikit. Ruang di sisi kanan casing ini juga agak luas dan senang untuk kita buat kabel management. Hard disk tray ada 2 di bahagian PSU cover. Jadi, dari luar orang tak akan nampak hard disk apa yang kita pakai. Casing ini ada 3 tempat kita boleh mount SSD kita, sama ada di bahagian hadapan ataupun belakang. Cabaran yang paling utama bila kita nak pasang PC ni ialah kabel management, dan seperti yang saya expect, kabel management untuk casing ni senang sangat dibuat, senang sangat diatur. Bagi saya, untuk casing yang berharga 189, casing ni Segotech Lux 2 patut ada dalam wishlist anda jika anda nak buat PC gaming budget. Casing ni RGB fan bagi, lepas tu transparent side panel bagi, PSU cover bagi, harga bawah 200. So memang terbaik bro. Buat masa ni Segotech Malaysia hanya hadir dengan Lux 2 yang berwarna hitam. Sebenarnya dia ada 2 pilihan, iaitu hitam dan juga putih. Mungkin sebulan ataupun seminggu 2 lagi Segotech Malaysia akan bawa masuk warna putih kalau anda berminat dengan warna putih. Jika anda pengguna sedia ada Segotech Lux 2 dan anda ingin berkongsi pengalaman, pendapat, review anda sendiri, anda boleh tulis di ruangan komen di bawah. Okey, itu saja daripada saya. Kalau anda suka dengan video ni, jangan lupa untuk tekan butang like. Kalau anda belum subscribe channel YouTube Mona Lisa, anda boleh subscribe channel YouTube Mona Lisa. Anda juga boleh follow Facebook Mona Lisa. Itu saja daripada saya. Jumpa lagi.